السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala kita dalam pengajian sesi yang siri yang ke-55 mengenai dengan kitab Teknik Faham dan Hadam Kata Dasar Al-Quran At-Taraiqus Syafiah wal Qawaidus Syafiah. Tuan-tuan yang masih belum mendapatkan kitab ini boleh dapatkan seperti mana tertera nama admin di ruangan komen <tuh> Alhamdulillah sekali lagi tuan-tuan yang terlepas siri-siri yang lalu maka boleh dapatkan kembali melalui eh, dengan cara melayari Facebook page Facebook kami iaitu Pusat Tahfiz At-Taqwa ataupun YouTube kami iaitu Pusat Ilmu At-Taqwa di sana ada daripada siri yang pertama sampailah siri yang sedia ada sekarang ini. Dan di sana juga di page kami juga ada uh, ilmu-ilmu info-info yang lain yang berkaitan dengan falak contohnya bengkel falak eh, mengenai dengan rukun-rukun uh, solat bermula daripada takbiratul ihram sampai ke beri salam kemudian dan mengikut mazhab syafi'i Kemudian ada juga pengajian Nahu Sarof terutamanya pada musim PKPB yang lalu. Banyak siri-siri hampir 100 siri kesemuanya. Tuan-tuan boleh rujuk di sana, boleh layari di sana pengajian-pengajian Nahu dan juga Sarof Grammar Bahasa Arab. Dan hari ini fokus kita hanya kepada Bahasa Arab Al-Quran. Dan dia lebih memfokuskan kepada kata dasar Al-Quran. Jadi tanpa melengahkan masa yang pertama sekali haruslah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala minta supaya Allah Taala membuka pintu kefahaman kepada kita insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه يا ارحم الراحمين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال اهل النار ربنا اتنا في الدنيا حسنه wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban wasallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin hari ini kami berdualah saya dan Naga Ustaz Agong dan saya akan mengambil tempat Ustaz Anggah yang telah pulang ke tanah air beliau Ha. Jadi saya akan mengambil alih Qamus Al-Quran sehingga ke akhir insyaAllah Seperti mana yang kita tahu Qamus Al-Quran kita pada muka surat 198 Dan 198 ni membicarakan mengenai dengan huruf waw Banyak eh huruf waw Tapi di sini ada yang satu bar Bar ni kotak berwarna merah Ada yang dua bar Dua kotak yang berwarna merah Kita tinggalkan untuk seketika kotak, satu kotak, dua kotak, kita ambil yang tiga dan empat dahulu. Eh? Sebab tiga yang empat ni selalu sangat digunakan. Ha. Kita lihat Bismillahirrahmanirrahim. Pada muka surat 198 tidak ada yang tiga bah. Pada muka surat 199, Ha, di situ ada empat ba iaitu waw, jim dan dal. Ini kata dasar dia, tiga huruf. Kebanyakan dasar, kata dasar tiga huruf, jarang-jarang dalam jarang empat huruf eh, kata dasar Al-Quran. Okey. Yang pertama adalah wajada yajidu. Nah, wa wajada yajidu maknanya mendapati. Ya, mendapati ataupun menemui. Ha. kemudian wujudun wujudun adalah kemampuan dalam surah at talaqah at talaq juzul 28 Sembilan lai ada diceritakan eh uh, askinu min haitsu sakantum min wujudikum wujudi wujudikum adalah kemampuan kamu okey ah ha, kemampuan kalau wujudan mana deria deria rasa eh huh? wujudan okey Kemudian terus kepada yang bawah tu. Daripada perkataan waw jim ha. Yang kita baca selalu dalam doa iftitah pun ada. Wajjah tu wajhiya lilladhi fatara samawati wal'ab. Aku menghadapkan. Wajjah tu wajhiya lilladhi. Aku menghadapkan muka aku kepada zat. Yang menciptakan langit dan bumi. Itu Allah Ta'ala. Nampak? Wajjaha bermaksud hadap menghadapkan muka wajah wajhun jamak adalah wujuh ha wajhun wujuh ni tuan-tuan tengoklah ayat wudu ayat mengenai dengan kefarduan wudu juzuk yang ke-6 dua lai tiga uh, lai tiga lai satu muka surat tiga lai plus satu page juzuk 6 ha di situ tuan-tuan lihat ada perkataan wujuh ayat dia panjang lah kalau kita nak baca eh. Separuh buku surat. Ayat dia. Ha, Farsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiqa. Okey. Kemudian Wijahah. Wijahah ini adalah arah kiblat. Ha. Arah kiblat. Wali juzuk -juz yang kedua satu lain. Walikullin wijahatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Wijah arah kiblat. Wajihun yang berkedudukan. Ha. Itu daripada waw jim ha. Kemudian kita lihat lagi waw hadal. Waw hadal ni maknanya wahidun. Wahidun tu satu untuk muzakar lelaki. Eh? Untuk men. Untuk woman wahidatun untuk muannas. Okey, wahidatun. Wahdun adalah sahaja. Wahdun adalah sahaja. Wajjaha arba'a ahruf su'al. Wajjaha Wajah empat huruf. Ah, wajah empat huruf. Empat dia daripada kita panggil, refer kepada buku uh, surat 14. Atas wazan fa'ala. Ha, tengok eh. Buku surat 14 kita tengok. Uh, refer balik. Tentu ada buku ni. kita tak ada buku, kena dapatkan. Fa'ala, kolam nombor 3. Fa'ala yufa'ilu tafa'ilan. Wajjaha yuwajjihu. Uh, fa'ala. Wajjaha. Jadi, dia selalunya bila wajjaha, mesti kena ada maf'ul bih sebab dia fi'il muta'addi atas wazan fa'ala mesti ada maf'ul bih sebab tu wajah tu wajhiya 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 tu jadi maf'ul bih tapi baris bawah eh? Ha? maf'ul bih tak boleh baris bawah baris atas sebab apa jadi wajah tu wajhiya sebab lepas ada yang mutakallim ya aku jadi ya tu kalau bertemu dengan sepatutnya maful lumbih bari atas wajah tu wajaha wajahai tapi bila ya mutakallim ya aku bertemu dengan sepatutnya bari atas mansub bari atas kalah menang ya mutakallim ha, jadi ya mutakallim kena bari kena sebelumnya bari bawah sebab huruf ya sebelumnya sesuai bari bawah lah wajah tu wajahia asalnya wajah tu wajaha nampak eh okey <coughs> Kemudian kita lihat lagi wahdun 199 ni wahdun wahdun ni sahaja wahdun contohnya kita kata anta uh, tajlis wahdak wahdaka kamu duduk seorang saja ke anta tajlis anta tajlisu wahdaka kalau kata dia ha huwa yajlisu wahdahu wahdah Nampak jadi wahdun ni wahdun ni sahaja dia kalau dhamir huwa adalah wahdah. Mana only lah. Okey. Eh? Kalau kamu wahdaka. Ah. Ha. Kamu pergi dengan siapa kedai? Kamu pergi dengan siapa kedai? Ana wahdi. Aku bersorangan diri saja. Ha. Kamu pergi seorang diri saja hanta wahdak. Ha, anta wahdak, wahdak mana kamu seorang saja. Ha, itu makna sahaja. Okey. Kalau ha dia perempuan, dia huwa, hia hia dia perempuan seorang saja. Jadi hiya wahdaha, ha huwa wahdahu, okey. Dalam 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 percakapanlah. Kemudian perkataan waw haya, waw haya ni daripada uh, boleh digunakan auha awha yuhi iha Ha? ihaan awha telah mewahyukan yuhi telah sedang diwahyukan jadi awha adalah PL empat huruf atas wazan apa afala lihat refer balik muka surat 14 kita lihat awha atas wazan apa ya ah ha. Awha ini atas wazan kolom nombor dua. Af'ala. Kolom nombor dua. Af'ala yuf'ilu awha yuhi iha'an. Ha. Okey. Jadi, awha adalah mewahyukan. Ha. Bila mana wahyu, jadi wahyun. Wahyu. Okey, wahyun. Isim masdar ialah. Wahyun ataupun isim. Ha. Kemudian kita terus lagi. Pergi kepada muka surat 200. perkataan apa ya wazara yazaru kata kerja verb ini digunakan dalam bentuk Fi'al mudhari present tense dan amar sahaja amar ni suruhan sahaja ah ha, wazara mana di penggunaan dalam Quran quranlah bukan penggunaan bahasa Arab bahasa Arab semua ada eh ha? bahasa Arab wazara yazaru zar. semua ada cuma nombor 36 tu ada nota kaki bawah tu dia kata kata kerja ini verb ini kata perbuatan ini selalunya digunakan selalu digunakan mana bila sebut selalu maknanya always kerap kali bukan kata wajib tidak bukan kata mesti tidak selalunya digunakan dalam bentuk mudhari' okey apa bentuk mudhari' ya zaru okey wa yadharuna azwajahum dalam Quran dan Nas surah al-Baqarah apa tuan-tuan cari yadharu okey itu fi'il mudhari' fi'il amar dhar hmm dhar terus kita berpindah kepada warasa okey wari warisa waritha yarithu Warisa yarisu ni maknanya menjadi waris ataupun mewarisi. Kalau awrasa yurisu eh daripada apa tu? Ah daripada afala yufailu. Ah. Dia beza tu. Tuan-tuan puan-puan sidang jamaah. sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Bila sebut warisa yarisu dia mewarisi. Dia mewarisi apa tu? Mewarisi harta ayah dia yang telah meninggal dunia. Jadi dia anak ni mewarisi harta ayah itu dipanggil warisa yarisung. Okey. Ha. Kalau awrasa mana ayah tadi mewariskan kepada anak dia. Ah, ha, mana mewariskan apa? Meninggalkan harta untuk anak dia. Nampak eh kan, beza? Warisa yarisu anak akan memonopoli mengambil bahagian harta ayah harta pusaka ayah itu waris risu aurasa yurisu mewariskan maksudnya ayah tu bila dia mati dia mewariskan harta dia kepada anak dia ha nampak kan perbezaan dia aturas ad adalah harta pusaka ha aturas turas juga kalau makna bahasa Arab ni dia boleh kata kitab turas kitab-kitab lama kita, ha, kita, kita, kita kata pengajian ni pengajian kitab turas ke tidak? Turas ni kita kitab, kitab lama lah. Kitab kuning kita panggil. Indonesia panggil kitab gondol. Kita panggil kitab kuning. Kitab tua. Ha, -ha. Turas dalam Quran bermakna harta pusaka. Miras bermaksud warisan peninggalan. Samalah lah harta pusaka pun warisan peninggalan juga. Ha? Ha, cumanya turas ni lebih kepada harta. Miras adalah Uh, dia umum Warisan peninggalan Harta ke apa ke uh, Selalu digunakan At-tarikah Tarikah harta peninggalan at tarikatu tu uh. Itu Itu panggil harta peninggalan Harta pusaka Seterusnya kita lihat Perkataan apa lagi Pada muka surat yang ke-201 201 tak ada huh? Tak ada Hmm 202 ah ini penting ni sebab dia dekat-dekat 202 tuan-tuan puan-puan sidang pendengar yang dirahmati Allah sila buka muka surat 202 perkataan waw ain dal hmm Wa ni daripada perkataan Wa'ada ya'idu wa'idatan ha. Wa'ada ya'idu Makna menjanjikan. Saya nak bagi satu formula untuk tuan-tuan. Mudah faham. Bila wa'ada fa'al mudhari' yaw'idu. Dalam kaedah bahasa Arab, mana-mana PL Maldi yang dimulakan dengan wow, eh, maka wow tadi akan roib, akan hilang, akan tenggelam pada PL Mudoreknya. Eh. Contoh wa adza ha memberi nasihat memberi peringatan wa adza sepatut wa adza ya'idzu wa ada sepatut wa ada ha dia tenggelam pada mana tu pada mudhari' dan masdarnya masdar pun hilang tenggelam tak timbul-timbul dah -timbul ha hebatnya wow pada fi'al mudhari' dia muncul. Eh, pada fi'al madhi dia muncul. Wow. Di hadapan. Dipanggil ni. panggil Dipanggil dalam istilah nahu adalah fi'al. Eh, fi'al misal. Sebab apa? Misal. Sebab uh, huruf ilat berada di hadapan. Kalau huruf ilat berada di tengah dipanggil fi'al apa? Fi'al ajwaf. Kalau di hujung. Lam fi'al. Fi'al huruf ilat dipanggil fi'al naqis. ha ini semua term lah istilah. Tuan-tuan jangan pening. Tak perlu ingat istilah ni pun tuan-tuan boleh faham bahasa Arab. Ini sebagai istilah term. Eh? Term ni penting bila kita nak mengajar. Tapi kalau untuk pengetahuan tuan-tuan, kalau tuan-tuan dah faham, tak ingat apa benda tu. Okey? Ha. Macam orang dah pandai baca Quran lah. Dah pandai baca Quran, wow. tanya hukum tajwid, tak ingat dia. Sebab apa dah pandai sangat dah. Sampai hukum tajwid dia ingat rendah dah. Tapi orang baru belajar, oh setiap huruf dia tahu. Izhar syafawi, izhar halqi, ikhfa. Syafawi semua dia tahu. Dia tak lupa, tak keliru dah. Muta, Idara mutajanisai, mutakoribain, mutamasilain. Apa lagi, mutakoribain, mutajanisai. Semua dia tahu lah. Sebab apa tu? Sebab dia baru belajar. Tapi bila tuan-tuan dah advance, e dah pandai baca ish keliru pula nak murai macam mana mutaqaribain mutajanisain ni sebab apa yang penting baca betul ha yang penting baca betul sebab itu term term istilah dalam ilmu tajwid ha. tapi kalau tuan-tuan dah faham yang fardu ainnya baca Quran bertajwid bukan belajar ilmu tajwid tapi macam mana kita nak belajar ilmu tajwid, kita nak baca Quran bertajwid kalau kita tak belajar ilmu tajwid nampak tak jadi nak bagi tahu term-term ni ada kalanya ada ketikanya diperlukan. Tapi maknanya bukanlah satu sampai tahap darurat mesti kita ingat. Tak. Tak perlu. Kemudian kita lihat perkataan wa'ada ya'idu. wa'ada ya'idu ni menjanjikan. cuma pada masdar pun tak ada juga waw tertenggelam. tenggelam tapi diganti dengan ta marbutah. Contoh wa'ada ya'idu wa'idatan wa'ada ya'izu a'idhatan. diganti dengan ta. Okey ta marbutah. Maksudnya apa? Maksudnya berjanji ataupun menjanjikan. Dua-dua boleh. Menjanjikan boleh, berjanji pun boleh. Wa'adun adalah isim masdar dia. Wa'adun. Boleh juga isim masdar banyak. Aidatun pun boleh wa'adun pun boleh eh isim masdar isim masdar ni makna noun dia lah kata nama janji wa'adun boleh mi'ad boleh alam tara fa'ala rabbuka bi'ad itu bi'ad bukan mi'ad eh dalam surah al-fajr alam tara fa'ala rabbuka bi'ad itu bi'ad dengan kaum Ad. Mana tak kamu lihat apa yang Allah Taala telah buat terhadap kaum Ad. Ha, tapi bukan mi'ad. Mi'ad ni makna perjanji atau perjanjian. Wa'idun. Hmm. Ha, ini janji buruk ataupun ancaman. Tuan-tuan nak ingat mudah senang je. Wa'adun ni janji yang biasa. Janji-janji biasa. Tapi bila tambah wa'idun, mana ancaman ah ha, diancaman okey wa'ada yu'idu wa mu'adatan wa ah ha, membuat janji temu mana telah memeteraikan janji okey ta'ada saling janji berjanji sama dengan makna wa'ada okey jadi apa perbezaan dia apa perbezaan antara wa'ada? Apa perbezaan antara wa'ada wa'ada tawa'ada? Ha, ini pengajian penting dalam buku soroh ni. Ah ha, tu saya nak suruh tuan-tuan beli buku soroh eh. Buku soroh kami ni. Ha, soroh Al-Fatih ni. Saya nak suruh tuan-tuan beli. Sebab apa nak suruh tuan-tuan beli? Sebab inilah function dia. Penggunaan wa'ada wa'ada tawa ada. Ha, sebelum kita masuk function ni, perlu kita tahu yang pertama sekali. Refer muka surat 14 tu. Ha? Muka surat 14 tu. Hmm. Yang pertama wa'ada tak disebutkan kat muka surat 14 lah sebab dia kolom pertama dia berubah-ubah. Okey. Okey untuk wa'ada ah wa'ada kolom nombor 4 fa'ala yufa'ilu mufa'alatan okey ah kolom nombor 4 muka surat 14 maknanya saling janji berjanji kalau tawa'ada ah itu muka surat 14 kolom nombor 7 tafa'ala ah tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan tawa'ada yatawa'adu tawa'adan ah ha. makna semua sama cuma kalau wa'ada yaidu berjanji atau menjanjikan tapi kalau wa'ada saling bina lil musyarakah kena ada dua pasukan dua grup dua parti yang akan saling janji berjanji tawa'ada pun sama tapi dalam buku ni dia tak letakkan apa function. Function dalam buku sarof. Ada buku sarof tak? Ha, dalam buku sarof. Buku sarof ni dia cerita function semua sekali. Fungsi penggunaan tu. Kita panggil apa? Fawaidul wazan. Ataupun khususiyatul wazan. Khususiyah al wazan. Ha. Kita pun ada buat live dulu mengenai buku sarof ni. Tuan-tuan boleh rujuk balik tau ha, kena rujuk balik uh, kena refer balik kita punya video-video yang yang lalu video-video yang lalu tuan-tuan puan-puan kena refer balik ha, uh, sebab musim PKPB yang lalu saya huraikan habis mengenai khususiat al-wazan ni tak apa bagi ya okey sekarang tuan-tuan tengok kalau muka surat buku ni eh buku nahwu uh, surah al-fatih ni Tuan-tuan lihat khususiat al-wazan ni aa, bermula pada muka surat 124 sampai lah sampai mana? 124 sampailah 129. Hmm, lebih kurang apa 5 6 muka lah, 5 6 page. Jadi dapatkan buku ni, Sorof. baru kita tahu faedah-faedah wazan dia. Ini yang penting Dan dalam ni banyak lah ha, Tapi kita ada sebut dalam video kita Boleh refer balik dalam ilmu sorof um, Dia mungkin dia bagi 10 Mungkin yang guna betul-betul guna 5 atau 6 Kadang-kadang dia bagi 8 Yang betul-betul guna mungkin 2 ataupun 3 Tengok atas keadaan situasi Refer balik kepada video kita yang kita dah bincangkan Okey, kita nak bagi tahu sekarang ini wa'ada yang itu janji. Secara umum, janji. Kalau wa'ada yuwa'idu muwa'adatan, janji juga. Tapi janji untuk bina alil musyarakah iaitu dua parti, dua grup yang saling janji berjanji. Mana untuk memeteraikan janji. Ha, tapi kalau orang ada pun janji juga dua orang mana ada janji seorang aku berjanji tapi boleh juga tak aku janji dengan diri aku aku nak datang kelas awal esok boleh dia umum aku berjanji dengan diri aku dia tak ada pihak lain boleh juga tetapi wa'ada ya'idu juga dia boleh berjanji dengan orang lain bila sebut wa'ada panjang wa'ada yu'idu wa Ah ha, itu maknanya dia janji juga antara dua tapi janji ni janji yang bukan biasa-biasa punya. Dia betul-betul punya janji dan janji yang besar, termeterai. Mungkin kena ada sign memorandum antara dua negara contoh. Mana bukan benda kecil-kecil, benda besar antara dua kabilah. Mana bila mana tak patuhi apa mencabuli perjanjian ini, ha, mungkin akan berlaku peperangan akan merosakkan hubungan diplomatik yang baik. Ha, itulah kita panggil wa'ada yuwa'idu muwa'adatan. Janji yang bukan sebarang janji, janji yang besar. Ha, termeterai antara dua negara, dua kabilah, dua bangsa dan sebagainya. Hmm. Dua parti boleh tak? Sebab wa'ada yuwa'idu ni berjanji. Mana parti ni buat perjanjian dengan parti ni. Jangan ada siapa-siapa yang bocor rahsia ataupun berpegang pada janji. Tak ada lompat-lompat parti dah. ah ha, itu wa'ada je kak. Sebab apa wa'ada yu wa ni janji yang besar. Kalau lompat parti tu lah kira ah ha, kesilapan besar lah, kesalahan besar. Ha? Eh? Sebab dia dah stay dengan parti tu tiba-tiba lompat pula. ah ha, tak boleh eh. Nampak digunakan wa'ada yu wa'idu. Tawa'ada tambah ta kat depan tambah ta tu nak bagi tahunya jumpa tu lebih sekali okey eh? jumpa tu lebih daripada lebih daripada sekali okey ha dia boleh dua tawa ada ni sama ada um, tanpa without without planning tanpa perancangan tapi tak sesuai lah kat sini di sini lebih kita kata lebih daripada sekali apa dia berpura-pura berpura-pura boleh tapi tak sesuai dekat kat sini macam tama Marada Ma sakit tama berpura-pura sakit ha tapi di sini tawa ada ha, maknanya tak boleh berpura-pura janji ha, dia makna tawa ada ni sebab janji besar tak boleh berpura-pura boleh boleh merosakkan hubungan diplomatik jadi macam mana cara dia ha, dia tawa ada janji lebih daripada sekali ha, mungkin kali yang kedua mungkin ni kali yang ketiga itu namanya tawa ada Okey eh. Kemudian mau'idun. Masa masa janji boleh tempat janji boleh dipanggil apa? Zorof. Zorof ni ada dua. Zorof zaman, zorof makan. Di sini zorof zaman mana masa janji. Zorof, eh, zorof makan tempat janji. Zorof zaman masa janji. Masa berjanji. Mau'idun. Okey. Hmm. Ustaz Angga ambil sikit-sikit kan. Kita cuba kalau boleh ada kesempatan kita nak terus habiskan kalau sempatlah eh ha kemudian kita lihat lagi perkataan wow fire wow fire hmm aufa aufa ni makna menepati dalam awal surah Al-Maidah ayat pertama ya ayyuhallazina amanu afu bil'uqud afu tu daripada afa juga afayu yufu. nah wa afu bil 'ahd ha hendaklah kamu menepati janji okey wahai orang beriman afu bil 'uqud sempurnakanlah tepatikanlah janji tepatilah akad Okey. okey jadi jadinya nak bagi tahu aufa ni apa dia? Mana menepati ataupun memenuhi. Mem, Mem menepati janji memenuhi janji. Sama aje makna dia. Eh? Ha. Aufa. Kalau tuan-tuan pergi di klinik Bandung eh. Tuan masuk hospital swasta lah. Klinik Bandung dia ada letak frame. Ayat Quran ya ayyuhallazina amanu afu bil aqd. Nah dia akan letak nak bagi tahu siapa yang masuk hospital ni berpegang pada janji kalau masuk bayarlah jangan free. Kemudian jagalah uh, apa alat-alat yang dekat sini. Equipment dekat sini katil semua janganlah bagi rosak ikut hati je. Ya? Ha. Di bagi ayat Quran beberapa ayat yang dekat situ. Okey. Kemudian waffa mana membayar balik atau menepati dua-dua boleh ah ha, bayar balik ataupun menepati memenuhi boleh juga tawaffa mana mewafatkan mematikan innal ladzi suratul hijr eh eh suratul apa nama suratu annahl juzuk 14 إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم bukan surah al hijr tu surah tul nisa juzuk yang kelima enam lay plus satu page enam lay plus satu page ada inna alladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim Okey Lagi lagi ayat dalam surah An-Nahl. Dalam surah An-Nahl ayat apa? Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum. Ha. Surah ha. tu surah An-Nahl juz 14 4 lay plus satu page. Muka surah tu ada dua ke ayat ni? Tawafan. Ha. Mana mewafatkan? Mematikanlah. Istauffah makna minta ditepati. Sebab Alif Sinta ni tujuannya adalah untuk polak. Polak ni minta. Minta ditepati. Ada juga. Uh, Istauffah ni makna memonopoli. Ha. Macam ayah mati. Harta ayah dapatlah dekat. Uh, siapa? Dekat mak dia. Dekat siapa? Dekat ayah dia. makna nenek kita lah. Kalau ayah kita mati harta dia dapat dekat nenek kita. Pewaris-pewaris lah. Eh. Kita panggil apa ni? Zawil Qurba. Ha, bukan Zawil Arham, Zawil Qurba. Mak ayah, mak ayah itu nenek kita, datuk kita. Yang memonopoli bersih siapa? Istaufa. Kita lah, kita sebagai anak. Ha, kita Yang baki tu kita monopoli habis. Istaufa. Boleh juga. Eh. Dalam surah... Ali Imran juzuk yang ketiga bab belah 8 lay. 8 lay juzuk ketiga ayat nombor 3 kut page tu. 8 lay juzuk ketiga apa dia um Id qala Allahu ya Isa inni <tinyet> mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minalladheena kafar. Id qala Allahu ya Isa inni <tinyet> mutawaffi Mutawafi itu daripada apa? Daripada tawafa. Tawafa ya tawafa Ah, ha? mutawafin. Ha, isim fa'il dia. Sesungguhnya aku telah mewafatkan kamu. Wahai Isa. Ha? Tawafa. Mutawafi itu adalah isim. Juzuk ketiga. Eh, lapan lain. Tuan-tuan lihatlah. Rujuk. Kalau tuan-tuan nak lebih um, information lebih lagi tuan-tuan buka dalam tafsir. Oh, ada sepuluh tafsiran tu mengenai dengan mutawaffika tu. Ada yang kata maksudnya ini mutawaffika wa rafi'uka. Allah Taala angkat Nabi Isa ke atas. Angkat tu maknanya tidurkan Nabi Isa. Ada yang kata tak angkat sedarlah tak tak, tak tidur. Ada yang kata Allah Taala angkat Nabi Isa tu dimatikan sekejap lepas tu hidup balik. Ha. Banyak lagi tafsir saya pun tak ingatlah. Apa yang istihdar saya ceritalah banyak lagi tuan-tuan rujuk lah. Maksud mutawafi. Bukan tak semestinya maksud wafat eh. Kadang-kadang maksud dia menidurkan. Macam-macam tafsiran lah bila sebut tafsir ni. Eh. Okay. Hmm. Kemudian yang seterusnya muka surat 203 adalah uh, waqa yaqi. Ha. Waqa yaqi ni maksudnya eh waqa yaqi maksudnya apa? memelihara, menjaga. Kita lihat nota kaki bawah tu. Dia kata bentuk kata kerja waqa agak ganjil tau. Kerana ia dihimpit oleh dua huruf illah di kiri dan kanan. Bentuk fi'al amar bagi kata kerja ini ialah qi. Ha. Saya tertarik dengan perkataan ni waqa yaqi. Dia ada dua. Dia waqa yaqi ni dia lafif mafruq ataupun lafif maqrun. Ha, dia dihimpit. Mana dihimpit ni dia dipanggil dipisahkan mafruqah lafif mafruqa bukan maqrun. Ini term istilah. Tuan-tuan tak boleh pening apa. Saya pun tak ingat. Cuma saya yang ingat ni sebab kalau dia rapat dua huruf ilat dipanggil maqrun. Kalau mafruq mana dipisahkan? Nah, ini dipanggil lafif Apa makna lafif? Lafif itu makna lipat ke apa? Tapi lafif bila bertemu dua huruf ilat, ada dua huruf ilat. Satu fi'il ada dua huruf ilat. Itu panggil lafif. Cuma lafif ni ada makruh dan ada mafruk. Itu semua term istilah. Tak perlu ingat pun tak apa. Ha? Tak, tak, tak wajib pun dalam ilmu bahasa Arab kena ingat tu. Ingat tu bila untuk ambil exam peperiksaan untuk lulus. Itu saja. Okey. Jadi waqa yaqi maksudnya memelihara. Jadi PL Amar dia lagi mudah buang semua huruf ilat. Pial mudorek itu buang semua huruf ilat. Jadi tinggal apa? Tinggal qi. Qi itu adalah pial. Pial apa? Pial amar. Ha, dalam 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 masalah fiqah dalam bab membatalkan solat berpaling kurang bercakap dua huruf jelas dua huruf tapi kalau satu huruf pun batal sekiranya dapat difahami apa dia tu macam qi qi satu huruf je qi jaga-jaga maksudnya jaga-jaga qi batal semayang dia. Eh, bukankah dalam mazhab syafi'i ni, bila dua huruf baru batal, ni satu huruf, memang satu huruf yang memberi makna batal. Kalau dua huruf, tak beri makna pun batal. Ha, boleh eh. Dalam masalah fiqah, tuan-tuan saya tak saya, saya belum masukkan lagi mengenai perkara yang membatalkan solat dalam page kita ni. Kita tak saya tak start, start lagi mengajar di surau masjid sebab musim PKPB ni insya-Allah kita akan masuk. Eh? Nanti tuan-tuan bolehlah belajar di sana. Cuma per, perkara yang membatalkan solat dalam mazhab Syafi'i kita adalah menjelaskan dua huruf. Dua huruf jelas. Contoh macam kita berdehem. Ahem. Tu <tuh> <tuh> tiga huruf ada. Ahem. <tuh> H E M okey lebih tiga huruf okey kalau dua huruf benda batal ha tapi kalau satu huruf tak batal lagi tapi satu huruf yang memberi faham batal ada makna dia macam qi inilah indahnya bahasa Arab nak bagi tahu kepada tuan-tuan dan juga perempuan apa dia tu satu huruf pun dah ada makna bahasa Arab eh kita tak ada makna satu huruf A. Apa makna A? I. E. U uh, tak ada makna. Mesti digabungkan huruf yang lain. Eh. Eh tu makna ta'ajub. Eh. Ta'ajub. Makna terkejut. Nah, terkejut dan pelik. Eh. Ha. Tapi itu dua huruf tu. I, H, Eh. Tapi dalam bahasa Arab. Q satu huruf pun dah beri makna. Ha. Okey. Kemudian. Ittaqa. Ittaqa ni maknanya. Dalam khutbah Jumaat selalu kita dengar ittaqullah, makna bertakwalah kepada Allah, berjaga-jaga. Ittaqo ni makna berjaga-jaga, berhati-hati, takut-takut melanggar perintah Allah, berhati-hati, jaga diri kita. Maknanya maknanya bertakwa. Okey eh? Banyak ni. Tapi saya suka kamus Quran ni. Saya suka. Sebab dia mengayakan tuan-tuan mengenai dengan mufradat vocabulary bahasa Arab dalam Al-Quran Al-Karim. Kalau baca seorang-seorang mungkin tuan-tuan tidur. Baca seorang-seorang wakala yu, wakil entah wakil tidur. Sebab apa seorang-seorang baca. Jadi bila kita lihat video, ish, boleh ingat. Ha, sebab kita bagi contoh-contoh yang lain lagi. Ha, okay. 204 page 204 ah ha, daripada perkataan waw kaf lam wakala Yuwakilu... tawkilan kalau refer muka surat 14 dia kolom yang ke berapa ketiga hmm wakala faala yufailu wakala atas wazan faala lepas dia mesti ada mafulum bih lepas dia mesti ada mafulum bih ha, Sebab sebab fi'ilnya atas kolom nombor 3 tu dia mesti ada mafulum bih ha. eh wakala mewakilkan. Hmm. Kemudian wakilun tempat berserah. Wakilun ni bagi saya lah pemahaman yang cetek ini. Pemahaman yang cetek ini wakil ni lebih kepada kita panggil orang yang kita wakilkan. Eh? Orang yang kita wakilkan. Okey. Jadi dekat sini kita nak bagi tahu wakala wakala ataupun kalau dalam ilmu fiqh dia ada dalam ilmu fiqh dalam bab muamalat dia dipanggil wakalah. Ha. Ni seronok ni dalam bab muamalat ni eh. Wakalah ni dia ada yang disebut sebagai al-wakalah bil ujrah. Al-wakalah bil al-wakalah saja. Bila sebut wakalah, wakalah ni mana wakil? Eh, kita orang Melayu selalu guna ni eh. Wakil-wakil aku nak cuma kita tak guna sekarang, kita tak guna term wakil tu. Kita guna term lain. Ya eh, aku nak suruh kamu pergi pasar lah Nak suruh belikan aku ni. Ah, ha, nak suruh kamu beli, pergi pasar belikan aku cili hijau dengan bawang lah. Eh? Aku nak suruh kamu beli tu makna wakil Ha, wakil Cuma kita Ada yang kita sebut wakil Ada yang kita tak sebut wakil Tapi kita dah faham Dari sudut uh, Uslub Ataupun structure ayat digunakan tu makna wakil Bila wakil ni tak boleh ambil upah tau Wakil Haa uh, contohnya saya ni Jiran saya uh, makcik, makcik nak pergi pasar eh. Belikan saya ikan dan juga ayam eh. Satu kilo satu kilo dia pergi beli. Dia beli semua total RM20. Dia kata semua sekali total RM25. Kita pun bagi RM25. Maka haram lah RM5 tu. Sebab apa? Sebab wakil tak boleh ambil upah. Ha, wakil tak boleh ambil upah. Kalau kita suruh jiran kita pergi pasar beli ayam sekilo, ikan sekilo. Dah beli berapa harga tu, harga tu yang kita ambil. Tak boleh ambil untung. Nak ambil untung, kena sebut jual belilah baru boleh ambil untung. Nak makap berapa tu? Eh, makap berapa banyak pun boleh. 50% separuh pun boleh. Harga RM20, makap separuh. Ah, ha, RM10 lagi makap. RM30. Ataupun makap sebanding dengan dia. Semisal dengan dia. Harga RM20, makap habis semua. RM40. Boleh. Tak haram. Makap tak ada hak dalam Islam. Cuma takut-takut kalau kita niaga, markup tinggi orang tak nak datang dah lah. Sekali itu dah orang datang. Sebab apa? Markup terlalu tinggi. Aha. Okay. Kita panggil apa? Commission. Commission terlalu tinggi sangat tak nak lah orang. Jadi dalam Islam, nak ambil untung boleh tak ada masalah. Yang penting dia bukan riba, bukan rasuah, bukan apa. Ambil untung atas dasar jual beli. Atas dasar sewaan. Atas dasar ha, pinjaman tak boleh lah Riba. Okey. Wakil tak boleh ambil untung. Eh kamu nak balik Terengganu eh? Ah, ha, kopok leko banyak sana ni. Walaupun masih hujan-hujan pun tak apalah mahal sikit tak apa, apa-apa bayar. Berapa yang dia beli, harga itulah yang diberikan. Eh daripada KL ke Terengganu ni jauh ni, ke kopok leko nak paling-paling kurang cas minyak saja pun RM20 lah. Ha. Jadi macam mana? tak boleh ambil upah sebab dia wakil tu nama dia wakalah. Kalau nak wakil nak ambil upah boleh. Tak jadi masalah dipanggil dalam bak fiqh dipanggil al-wakalah bil ujrah. Ah, ha. apa maksud wakalah bil ujrah wakil dengan upah? Kena sebutlah. Sebut untung komisen tu berapa? Harga berapa? Kena sebut jelas. Eh saya beli ni kopi lekor ni semua 10 kg harga 100 ringgit tapi biar bagi baloi sikitlah eh perjalanan kampung saya tu nak pergi ke Kepap Kopole Kor pun jauh juga tu dengan jam dengan hujan lagi jadi nak minta. 120 120 ringgit 20 ringgit tu duit minyak Kita kata tu tak ada komisen itu bukan riba bukan apa itu boleh tapi kena jelas kena sebut bagi orang tu faham ah ha, jangan bisiklah eh, 20 ringgit, eh, semua 100 semua 120 ringgit 20 ringgit, eh, 20 ringgit tu komisen Orang tu tak dengar tak boleh. Kena bagi dengar jelas. Ha, itu dipanggil sebagai wakalah bil ujrah. Itu bolehlah. Jelas. Harga keropok leko berapa, komisen nak dapat berapa. itu ha, boleh. Jual beli tak ada masalah. Kita beli keropok leko, saya jual kepada makcik lah. Ni saya beli 10 kilo. Saya jual kepada makcik 10 kilo juga tapi harga dia sekian-sekian lah. Tak apa, jual beli tak ada masalah. Macam mana boleh masuk tu? jual beli sebab wakalah ni makna mewakilkan. Nah ha. Dalam bab fiqh dia panggil dalam bab al wakalah wakil. Wakilun Wakilon ni tulis sini tempat berserah. Dalam Quran ha. wa ma ana alaikum biwakil. Ha. Wa ma ana alaikum eh wa ma anta alaihim biwakil. Ah. Okey. Wakil tu makna tem, uh, orang yang menjaga. Sama makna hafiz. Eh, orang kita serahkan. Itu okay, Allah Taala lah zat yang kita serahkan urusan dekat dia. Jadi bila sebut wakil dalam istilah term ni term juga ni. Bila kita belajar fiqh pun dia ada term dalam setiap bab ada term dia. Ha contohnya dalam bab hutang, dalam bab qard. Qardun hutang. Ada da'in, ada madin, ada dain itu semua term. Term ni penting untuk kita faham. Ya apa nama? Ada nama istiqrat, ada nama iqrat, ada nama muqrid, ada nama muqtarid, muqridun, muqtaridun. Semua tu term. Tak faham term, tak faham masalah tu. Dalam bak wakal lah. Dalam bab wakalah dia ada term juga, ada term dia. Akad, eh kita panggil apa nama itu? Hmm. Kita panggil akad tau. Akad ni kita panggil apa? Akad Apa? Perjanjian, akad. Bila akad ni perjanjian, akad itu ada akad jual beli, sewaan, pinjaman, akad itu dipanggil akad wakalah. Orang yang mewakilkan dipanggil sebagai mewakil orang yang diwakilkan yang terima perwakilan tadi itu dinamakan sebagai wakil. Ha nah, ini dia wakil. Wakil yang kita bincang muka surat 204. Nampak kan panjang sikit uraian oh, eh. Sebab saya suka kamu Quran dia banyak boleh boleh membebel. Cerita macam panjang eh. Kalau perkataan seperti tak tahu kita tak boleh bebel. Perkataan dia, apa yang scope dalam tu kita bincang, tak boleh nak luar. Ini macam-macam kita boleh masuk. Okey. Tawakkala Tawakkala mana tawakal? Ha? Tawakal tawakal ya tawakalu tawakulan tawakal mana bertawakal kepada Allah. Ada satu lagi tau dipanggil sebagai tawakal. Ha. Itu ada beza tu. Pada zaman tak salah saya pada zaman Serina Omar. Serina Omar kata kamu dah, dah sudah sudah tanam lah. Uh, dah bubuh benih lah dekat, dekat tanaman baja mereka kata tak bobo kami tawakal kepada Allah ya. Sayyidina so, kata itu bukan tawakal, itu nama dia tawakal. Ha, apa beza dia? Tuan-tuan refer muka surat 14 tu. Yang pada muka surat 204 tawakal itu adalah atas wazan kolom yang nombor 8. Tafa'ala. Tawakkala. Ya tawakalu. ya tafakalu. Kalaulah Tuan-tuan kata tawakala itu atas wazan nombor tujuh. Tawakala, ya tawakalu, tafa'ala, ya tafa'alu. Apa beza dia tawakal dengan tawakal? Eh tawakal ni maknanya kita berserah kepada Allah tapi sebelum tu kena usaha dulu. Itu tawakal. Tapi kalau tawakal, kita serah semua kepada Allah satu pun kita tak ambil. Satu pun kita tak usaha. Serah saja. Ha. Kisah Isra Mikraj sebenarnya paling menarik. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia menaiki apa pergi ke Baitul Maqdis? Dia bukan naiki unta. Bukan menaiki kapal terbang, tak ada lagi masa tu. Apa yang dia naiki? Buraq. Ha. Bila menaiki Buraq pergi ke Baitul Maqdis, Nabi masuk jadi imam Semayang di Baitul Maqdis jadi imam punya Nabi Nabi. Betul buruk tu Nabi biar kat mana? Nabi letak dekat luar di, di pintu di pintu Masjid Al-Aqsa. Nabi biar saja tak? Nabi ada tali Nabi ikat. Sebab apa Nabi ikat lah? Borok ni dengar cakap Nabi. Dia berkhidmat bukan bagi Nabi Sallallahu alaihi Wasallam kepada Nabi. Nabi sebelum bagi Nabi Muhammad, dia berkhidmat. Ha. Maknanya, borok ni kalau dia berkhidmat kepada Nabi-Nabi sebelum Nabi Muhammad, dengan Nabi Muhammad lagi lah dia berkhidmat. Ha? Sebab penghulu daripada Nabi-Nabi. Ketua daripada Nabi-Nabi. Tak ikat pun tak apalah. Borok tak akan lari punya. Sebab apa Nabi ikat? Nak mengajar kepada umat itulah makna tawakal. Kalau Nabi tak ikat, borok tak lari juga. Cuma tak boleh nak mengajar kepada umat tawakal. Itu dipanggil sebagai tawakal. Tawakal ni makna serah. Macam mana esok? nak peperiksaan lah ni esok ni. Final exam. Ish. Taw tawakal. tawakal lah kepada Allah. Jawab. Tak apa sihatlah lah hari ni pandang Itu bukan tawakal. Itu tawakal. Tawakala ya tawakalu tawakulun. Tawakal. Dalam bahasa Arab, huruf yang sama. Cuma ada sabdu tak ada sabdu. Hmm. Tambah alif mana lain. Tawakal mana berserah kepada Allah tanpa ada usaha. Ha, ada kita ada baki lagi berapa ni? satu, dua, tiga. Tiga lagi kita berbaki. Insya Allah ini pun dah sejam lah. Takut tuan-tuan bosan lah Eh. Lama sangat. wow. Tapi jangan risau banyak lagi. Insya Allah kita akan masuk sikit demi sikit. Insya Allah. Cukup sekadar itu saya mewakili bagi pihak Ustaz Anggah kita yang akan bermusafir pada hari ini doakan keselamatan beliau eh, untuk sampai ke tanah air beliau uh, dan kita ucapkan jutaan juga terima kasih kerana berkhidmat di tempat kita lah Pusat Tafis Al-Taqwa ini mengajar bahasa Arab daripada awal tahun sampai sekarang eh, mana berhijrah meninggalkan apa nama tanah air dia meninggalkan ibu bapa dia semata-mata untuk untuk berkhidmat kepada kita lah kita ucapkan jazakallahu khairan kasira Um, dan tanpa melengahkan masa, saya terus berpindah kepada bahagian yang kedua yang akan diambil oleh Ustaz Agong kita dalam buku yang merah ni lah. Eh? Tuan -tuan tadi buku kuning, sekarang buku merah pula. Jadi bila buku merah ni tuan-tuan yang tak... Selalu kita akan jual package. Kita akan jual ni package dua. Ha, mudah. Kalau tuan-tuan ada buku ni saja, saya tak nak buat latihan lah. Saya nak ni. Macam tuan-tuan belajar matematik. Belajar matematik tak ada latihan. Memang tak boleh buat. Dengar saja. Tak boleh buat. Dan kalaulah ada latihan, tak ada rujukan, tak boleh buat juga. Ada latihan je. Tak, tak ada rujukan, tak boleh buat juga. Dua-dua penting. Jadi sebentar lagi Ustaz Agong akan huraikan dalam bab buku ni latihan. Yang mana tuan-tuan dah dua pusingan dah habis. Lah. Mengenai kaedah terpilih. Ha, jadi tuan-tuan lebih mantap lagi. Mengenai dengan kaedah terpilih dan juga kata dasar Al-Quran. Saya serahkan kepada Ustaz Agong Syok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La nabiya ba'da. Amma ba'd. Rabbi syrah sadari, Wa yasir amri. Wahlul uqdatan min lisani. Yafqahu qawli. Alhamdulillah. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu taala. kita boleh berjumpa kembali dan insya-Allah ini siri terakhir untuk tahun ni. Betul tak? Ya. Jadi siri terakhir insya-Allah kita berjumpa lagi tahun depan. Jadi kita pun dalam latihan ni untuk latihan kaedah kata dasar bahasa Al-Quran kita dah sampai pada muka surat 21 iaitu pada kata dasar kaf ta dan ba. Okay. Dan kita sudah bahas ayat yang pertama yang kedua ayat yang pertama ni lepas tu yang kedua ni dan yang ketiga. Dan kita dah bahas dah bincang. Insya-Allah kita akan teruskan kepada ayat yang terakhir iaitu masih dari surah al-Baqarah. Al-Baqarah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Amana rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun. Kullun amana bil billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa itu ayat dia. Ini ayat dia dia tak sampai habis. Wa rusulih la nufarriqu baina ahadim mir wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Itulah ayat sampai habis dia. Cuma yang kita akan buat latihan hanya sampai kepada wakutubih. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahuwataala Ini ayat pada akhir dari surah Al-Baqarah boleh ditengok. Mungkin dan tuan-tuan pun puan-puan pun selalu bacanya. Amanar Rasul. Amanar Rasul. Amana. Ah ha, tuan-tuan. Amana amana yuk minu amana yuk minu ha, ini bentuk dia sebenarnya amana yuk minu jadi kalau tuan-tuan dan dan perempuan uh, terjumpa yuk minu uh, selalu kan yuk minu na tuk minuna, ataupun amanu dan dalam Al-Quran ni selalu antara yang ni ini amana. Terkadang dia pakai waw pakai waw belakang dia. Amanu, menandakan ramai. Sini ni terkadang yuk minu na. Maknanya maknanya ramai juga. Ini amanu yuk minu yang selalu kita dengar lah. ataupun aminu. Aminu. Aa, aminu ni pun masih dari sama. Ini fil amar dia. Ini amar. Ini mudhari dia. Ini fi'il madi dia punya. Past tense, present tense dan fi'il amar dia. Fi'il amar ni uh, imperative verb kalau dalam bahasa Inggeris dia. Ha, jadi amana yang dalam Al-Quran tu kadang dia A uh, amanu. Wa amanu. Kalau yuk minu, terkadang dalam Al-Quran tu yuk, uh, yuk bil ha. Ataupun, uh, minu nak. Ha, yuk minu nabil ghaib. Ataupun aminu waaminu oh, ha ada dia pakai fil amar amin aminu contoh aminu itu apa makna dia ha sebelum kita tahu makna kita cari dulu kata dasar dia kata dasar dia adalah ha ini apa wazannya kita tahu wazan cara yang paling betul dan sangatlah betul tu kita kalau nak tahu kata dasar tu kita kena tahu wazan atau pola sebelum-sebelum ni kita banyak pakai cara-cara yang kita kalau untuk film dorik senang saja kita padam je yang huruf mudaraa kita padam saja yang waw nun tinggal yang ni saja lagi hamzah mim dan nun terkadang itu boleh tersilap tapi kalau dah pakai wazan insyaallah dia tak akan salah insyaallah jadi kita kena tahu lah wazan okay mulai start hari ini... kita cuba try dengan wazan wazan okey amana amana ni tuan-tuan perempuan ini ada empat huruf ni amana ni ni sebenarnya mana Amana. Kau tak silap saya pun ni dah pernah jelaskan oleh St. Angga ke Saud Harith macam tu. Amana sebenarnya amana. Tapi sebabkan hamzah berjumpa dengan hamzah yang sukun, ah ha, hamzah sukun tu dipadam men, dia maka dia men, uh, bergabung dengan ni, maka terjadilah macam ni. Panjang dia amana. Asal dia amana. Jadi kalau amana ni Wazan dia adalah empat huruf. Yang empat huruf tu ada tiga wazan tuan-tuan dan perempuan. Ada af'ala, ada fa'ala, ada fa'ala. Boleh tuan-tuan refer pada muka surat 15 kalau tak silap saya. Boleh kita cek sekejap. Ha, muka surat 15. Jadi wazan ni tuan-tuan dan puan-puan kita memang kena tahu ayam pada muka surat 14. Ha. Jadi amanah amanah tu dia ada empat huruf yang empat huruf tu ada tiga wazan saja iaitu afala afala lepas tu faala lepas tu faala ah ha, yang mana yang sesuai yang sesuai adalah afala afala ah ha, jadi ini ini afala jadi amana ni wazan dia ada adalah af afala dari wazan kita tahu mana kata dasar. Kata dasar adalah yang sejajar dengan fa, yang sejajar dengan ain, yang sejajar dengan lam. Yang mana sejajar dengan fa, ain, lam? Kita sejajarkan ke atas yang fa dengan amzah, ain dengan mim, lam dengan nun. Berarti hamzah, mim, hamzah, mim dan nun. Ah, ha, tuan-tuan kena just tengok tengok lagi pada kamus kata dasar al ah, boleh boleh terjumpa di sana ada amana ah, yu'minu. Kalau tuan-tuan cari boleh dicari dalam kamus kata dasar. Ha ah, aminu. Ah, okay. Kalau yang ni macam mana? Ha ah, ni wazan dia apa? Af'ala wazan dia adalah uh, ah, mudhari' daripada wazan af'ala yuf'ilu. Ha ah, yuf'ilu. Ha ah, sama dia. Ha ah, yuf'ilu. Berarti kata dasar dia hamzah mim nun. Ha, ni pun juga. Kalau yuf'ilu berarti af'il. Af'ala yuf'ilu. Amar dia berarti af'il. Tak sama sini. Ini kan sebenarnya amin. Sebenarnya amin. Sini kan sebenarnya a'min. A'min. Ah, tapi sebabkan Hamzah berjumpa dengan Hamzah Sukun. Maka dia ini dipadamkan. Ini dipanjangkan. Jadi amin. Ha, tapi kalau sebab berjumpa dengan waw nun selalu dalam al-Quran ada jumpa waw wa dengan alif menandakan ramai maka yang sukun tadi itu berubah jadi bari depan sebab tu sini berubah jadi aminu ha, aminu okey ha, jadi kita kena tahulah sedikit banyaknya mengenai wazan kita biasakan menjumpai perkataan kita cari wazan atau pola dia ha, pola wazan patterns itulah bahasa istilah-istilah dia punya Amanar Rasul. Amanah mana dia beriman. Ar Rasul, siapa yang beriman? Yang beriman adalah Rasul. Amanar Rasul. Rasul beriman bima bi dengan bi tu huruf jar. Huruf jar tak ada kata dasar. Ma ni pun isim. Ma tadi ma ni pun isim, isim mausul. Isim mausul tuan-tuan dan puan-puan kita dah belajar pada kaedah terpilih 19 ada tu huruf jar, ada isim mausul, ada kata ganti nama, ada kata tunjuk, ha semua ada. Ha, itu tu kata-kata yang perkataan yang tak mempunyai kata dasar. Bima dengan apa saja dengan apa? Unzila ilaihi unzila. Unzila ni kita dah pernah rasa saya belajar unzila. Ha unzila. Ini sebenarnya ini wazan dia adalah ufila. Ufila. Ha, ufila. Sebenarnya unzila ni asal dia adalah anzala. Anzala tuan-tuan dan puan Tapi dia ubah menjadi unzila. Apa apa fungsi atau function perubahan dia? kalau anzala itu masih aktif. Aktif. Makna dia apa? Menurunkan. Anzala menurunkan. Kalau dah unzila, ha ni pasif. Kalau unzila Unzila makna dia apa? Diturunkan. Kita mungkin masih ingat tuan-tuan dan puan-puan kaedah untuk uh, memasifkan kata kerja aktif. Ha kita beradikan kata kerja aktif tu jadi pasif, macam mana cara dia? cara dia adalah huruf yang pertama kita bagi baris depan huruf kedua sebelum akhir huruf sebelum akhir mana huruf sebelum akhir zai kita bagi baris ba bawah untuk fiil madi ya jadi unzila macam tu dia kaedah dia itu pasif dengan aktif ha, boleh tuan-tuan rujuk lagi macam mana perbezaan antara pola aktif dengan pasif jadi pola tu tak hanya pola yang macam ni tadi kita belajar kita pun juga kena pandai dalam membezakan antara pola yang aktif dengan pasif. Unzila. Mana diturunkan? <Santa rumit> Amana rasulu bima unzila ilaihi. Rasul beriman dengan apa saja yang diturunkan kepadanya ilaihi ilah. ilah. Mirrabbihi daripada Rabb. Rabb ni pun kita dah belajar sebelum ni. Rabbun ra ba dan ba itu kata dasar daripada Tuhannya wal muminun dan orang-orang mukmin kullun amanu kullun amanah billahi wa malaikatihi wa kutubi semua dah kita dah belajar mukminun mukmin nasi dari perkataan yang ni tadi ha. cuma al mukminun ni adalah al mukminuna ha. ini menandakan ramai saja kita padam Al alif lam ni boleh kita padam tinggal mu'minun. Mu'minun tu tuan-tuan dan puan-puan adalah ismul fa, ismul fa'il iaitu pada kaedah mengekalkan kata, kata nama pelaku. Ah ha, boleh tuan-tuan dan puan-puan refer lagi pada kitab yang hijau tu ada di sana kaedah dia punya. Jadi mengekalkan kalau di sini ni makna dia telah beriman, di sini makna sedang atau akan beriman, di sini ni makna dia berimanlah, di sini ni makna dia orang beriman atau pelaku dia yang beriman. Ah ha, tu makna dia. Jadi wal mukminin dan orang-orang beriman kullun semuanya amana billahi beriman kepada Allah wa malaikatihi dan malaikat-malaikatnya wa kutubihi. Ah ha, kutubihi, kutub ni adalah kutubihi kutubun. Ah ha, ini adalah bentuk jamak daripada kitabun kita pun yang kita bincang sebelum ni kitab tu ada kita bincang sebelum ni kitab di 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 paling atas ni ah ni dia zalikal kitab kita dah baca ni lah kitab ni kita refer pada kita dah rujuk kepada kamus kata dasar al-Quran kita pun ada terjumpa hari tu ah, kitab ni mempunyai jamak dia adalah kutub jadi tuan-tuan dan puan-puan ah, kalau kita terjumpa jamak kita kalau usahakanlah kita hafal sekali jadi kita tak pening nanti dengan jambat taksir ni. Jap. Kita cari. Okey, mana kata Ni. Kitab. Kita pun kita dah cari yang kitab semalam kan. Jadi kita terjumpa juga kutubun sekali. Usahakan kita ingat kembali. Kita ingat yang bentuk jamak ni. Usahakanlah kita hafal kita ingat-ingat lagi ingat-ingat bentuk jamak dia jangan hanya mengingat bentuk mufrad dia ni singular dia kita kena tahu juga bentuk plural dia kitabun singular kutubun plural jadi buku surat ataupun jadi maknanya amanar Rasul bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun kulun amana billahi wa malaikatihi wa rasul beriman kepada apa-apa yang dengan apa-apa yang diturunkan kepadanya daripada tuhannya wal mukminun dan orang beriman kulun amana semua amana billahi beriman kepada Allah wa malaikatihi dan malaikat-malaikatnya wa kutubihi dan kitab-kitabnya kitab-kitab yang diturunkan kepada rasul-rasul okey itu untuk kata dasar kaf tak dan Ba Itu pada muka surat 20 21 Kita masuk kepada uh, Muka surat 22 Iaitu yang mempunyai kata dasar Dot Lam Dan Lam Okey tuan-tuan dan puan-puan, Saya padam dulu Jadi kalau ada tuan-tuan dan perempuan uh, Nak bertanya Silakan uh, Ustaz Farid tadi ada yang bertanya Harga kitab Ustaz Ha? ha? atau boleh tanya ke admin. Ha. Tadi ada yang tanya kitab harga. Okey. Ha, sekarang kita terjumpa pada muka surat 22. Latihan dot yang mempunyai kata dasar dot lam dan lam dan lam. Kita cari mana perkataan yang mempunyai kata dasar dot lam dan lam. Kita cari. Ada berapa ayat tu? Ada empat. Ha, ada empat ayat. Okey, tuan-tuan dan perempuan. Yang pertama, yudillu bihi kathira. Wa bihi kathira. yudillu bihi illa alfasiqin. Surah Al-Baqarah juga. Inna Allah la yastahi ayat riba masalah ma ba'udatan fa ma fauqaha. Sampai panjang ayatnya dikit sikit. Sampai yang sini ni yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Okay. Yudillu Yudillu. Ini ada dua lam tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kalau ada syabdu ni, maksudnya huruf tu ada dua. Ha, huruf ni ada dua. Ha, ada lam ni maknanya ada, ada dua lam di sini ni. Yudil ada dua lam. Ha, ini sebenarnya kalau terjumpa tuan-tuan dan puan-puan Yudillu, perkataan Yudillu perkataan Yudillu ni asal dia bentuk dia adalah Asal dia sebenarnya adalah yud lilu yud lilu ha ni asal dia tuan-tuan puan-puan. asal dia yud lilu yudilu yud lilu asal dia ha yudilu yud lilu sebabkan kita nak jadikan a uh, lamnya di dua yud lilu asal dia ha jadi, kalau sekarang mulai dari sekarang, kita biasakan terjumpa Yudil Lu. Yudil perkataan Yudil adalah asal dia Yudil Dari Yudil Lu, asal dia adalah Yudlil Lu. Yudlil ni, kita baru boleh terjumpa wazan dia. Kalau dah kita buka macam ni lam dia, dah kita jadikan dua lam dia, baru kita boleh mencari kata dasar dia. Apa kata dasar dia? Kita cari wazan dia. Wazan dia yang serupa adalah, boleh kita rujuk kepada muka surat... Aa, 14 tadi kita cari ini kan fi'il mudhari ni tuan-tuan dan puan ada ya di awalan dia cari yang sama bentuk dia dengan ni ha, cari yang yang sama bentuk dengan ni cari di wazan fi'il mudhari maka akan terjumpa yang yuf'ilu yuf'ilu ha yuf'ilu yudlilu oh ustaz kita peninglah nak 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 jadikan macam ni yang dari sini kepada sini pening dia Ah ha, itu tuan-tuan dan puan-puan, itu ada pada pada ilmu tasrif. Itu pada bab idgham. Ah ha, jadi idgham ni maksud dia adalah ada perkataan-perkataan yang sama yang itu kita boleh gabungkan ataupun boleh kita pisahkan macam perkataan ini. Ah ha, ini asal dia lam ada dua, kita gabungkan, diidghamkan. Ha, ada tu kaedah dia pada ilmu saraf. Itu boleh. Pada kitab ada dijelaskan, disyarahkan dalam kitab yang ditunjukkan oleh Safarid tadi. Kitab tasrif tadi itu. Boleh jadi tuan-tuan dan puan-puan kalau nak memperdalam dia, boleh dibeli kitab itu. Ha, okay. Yudlilu. Jadi kalau dalam ilmu tasrif, asal dia sebenarnya Yud Lilu ha, lepas tu Lilu Lepas tu uh, yang ini ni dijadikan dua kan? lam dia jadikan disabdukan sebabkan nak nak jadikan dua. Jadi dia yud yudlu tak sesuai. Ah ha, sebab itulah dibagi baris bawah yudlu. Yang lam yang baris lam ni dipindahkan ke ke dot. Yudlu. Macam tu. Itu dalam ilmu tasrih tuan-tuan dan puan Cuma biar kita senang, kita just ingat saja. Cara saya kalau saya dulu belajar, saya hang, saya akan ingat akan ingatkan saja bentuk proses macam ni. Yudilu asal dia Yudlilu maka wazan dia yufilu. Saya ingat saja proses tu. Saya tak ingat saya tak suka sangat nak menghafal rumus-rumusan dia. Saya cuma cuma ing, cuma menengok proses dia secara langsung. Yudilu Yudlilu maka wazan dia yufilu. Ah ha, saya ingat saja proses dia. Ah, ha, nanti kalau rumus-rumusan kaedah tu nantilah kalau bagi saya mungkin tuan-tuan dan puan-puan mungkin acara lain silakan jadi yudilu tu asal adalah yudlilu maka yufailu. Dari sini kita dapat kata dasar dia. Cari yang sejajar dengan fa, cari yang sejajar dengan ain, cari yang sejajar dengan dengan lam. Yang mana? Ha, fa dengan dot, ain dengan lam, lam dengan lam. Berarti dot, lam, lam. Ah inilah dia kata dasar. Inilah dia perkataan yang mempunyai kata dasar dot, lam, lam dan lam yudillu maka maka ini jawapan dia yudillu bihi apa makna dia yudillu ha, kita cari dulu dot lam dan lam apa makna dot kata da, yang punya kata dasar dot lam dan lam ni okey okey Dari dot kalau ada tuan-tuan dan perempuan yang dah terjumpa boleh itu pada muka surat 140 ha ni 140 dot dot lam dan lam ha okey itu you dulu ini dalla ya dillu. Ha, berbeza tuan-tuan eh. Ya dillu bukan you dillu eh? Berbeza. Bukan ni makna dia. Ini dalla ya dillu. Ya, ya dillu. Kat sana yang kita jumpa tu adalah you dillu. Berbeza bukan ni dia. Ha, ah kita cari lagi yang lain. Dolailun. Ah ha, bukan juga. Adalla. Adalla ni apa fi'il mudhari dia? Ah ha, kita cari fi'il mudhari. Di sini ada fi'il madi saja ni tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Apa tu fi'il mudhari dia? adalla adalla apa fi'il mudarik? apa Ini kan terjumpa dalam kitab tu adalla saja dalam kamus ini fi'il madi tuan-tuan dan puan berapa huruf ada empat huruf fi'il madi yang empat huruf selalunya doktor warusi tak akan tulis fi'il mudarik dia sana cuma fi'il madi dia saja macam mana kita nak tahu fi'il mudarik dia kita tahu dengan wazan dia lagi jadi kalau empat huruf, lima huruf, enam huruf, Dr. Marusli selalunya tak akan tulis fi'il mudarik dia punya. Jadi kita yang kena inisiatif untuk mencari fi'il mudarik dia, macam mana nak cari? Tengok kepada wazan. Ha, jadi kalau empat huruf, kita tengok wazan fi'il mudarik untuk yang empat huruf. Ini dari untuk fi'il madinya empat huruf. Kita tengok pada muka surat 14. Abdullah ni ini ni Adullah ni apa wazan dia dulu untuk filmadi dia. Ni kan filmadi apa wazan dia Adullah ni? Kita jadikan dua lam dia dulu. Ah, ha, kita jadikan dua lam. Ah, ha, sebenarnya tuan-tuan Adullah tu adalah adlala. Adlala. Adlala sebenarnya. Adlala. Ha, ah, maka yang adlala di sini ni Apabila jadi fi'il mudari Maka dia berubah jadi ni Adlala yudlilu Kalau tuan-tuan dan puan-puan ingat Masih hafal Af'ala yuf'ilu ha, Kalau ingat Sebenarnya yang ni semua ni tak payah nak kita hafal-hafal sangat nak sampai nak sampai stres nak hafal. Kalau selalu kita membaca dan selalu kita memah, apa mendengarkan kajian-kajian insya-Allah akan senang. Adlala yudlilu af'ala yufilu sebabkan patterns tu mudah nak melekat sebenarnya. Ha af'ala yufilu adlala yudlilu. Jadi adla ni tuan-tuan dan puan-puan sebenarnya adalah adlala. Adlala. Adlala adla. Sama macam ni tadi. Yudlilu sebenarnya adalah yudlilu. Ha contoh tu, tuan-tuan. Okey. Adlala adlala. Jadi sini wazannya adalah af'ala. Ha, uh, Af'ala, wazannya ilu ha, ah, maka inilah pasangan dia ha, uh, Ini pasangan suami isteri dia ha, uh, tak boleh ha, uh, itulah pasangan dia Jadi adlalah yuf Sama wazannya maknanya ha, uh, maknanya Perkataan yang kita cari tadi itu Inilah makna dia Dalam muka surat 140 Yang ni maknanya adalah Makna di sini adalah... Menyesatkan. Berarti yudil ni... Menyesatkan. Yang bermaknakan menyesatkan. Tapi fiil mudah. Mudah Present tense. Ha. Jadi yudil lu bihi kathira. Ha. Ia menyesatkan dengannya... Banyak. Menyesatkan banyak dengannya. Wa yahdi bihi kathira. Dan juga... Jahdi. Yahdi. Hidayah. Hada. Kita dah cari juga semalam sebenarnya. Hudan. Ada sebelum ni Hudan. Ha. Ha. menyesatkan menyesatkan banyak orang dengannya dan memberikan petunjuk banyak dan memberikan petunjuk kepada banyak orang dengannya dengan apa tadi dalam surat tu kan innallaha la yastahi ayyadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha sesungguhnya Allah tak tak tak, tak malu ha, untuk menjadikan uh, untuk membuat satu perumpamaan ah uh, perumpamaan uh, dari bu, masa lama bangun. seperti nyah nyamuk nyamuk eh, nyamuk hmm. faman fauqah ataupun yang lebih daripada itu uh, tadi tak malu sebabkan dari nyamuk ni kita orang-orang uh, yang beriman kalau dia diberikan uh, diberikan satu perumpamaan uh, kalau di masa seperti perumpamaan ni dia akan dia akan tetap beriman kepada Allah tapi kalau orang kafir aa, maka dia akan bertanya-tanya untuk apa sebenarnya Allah nak buat nyamuk ni untuk kita semua apa fungsi dia sebab tu dia, dia tak cakap dalam tu uh, wa amman ladina kafaru fayaquluna madza aradallahu biha bihadza masala apa sebenarnya yang Allah nakkan dari perumpamaan ni Ha, yudin lu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. dengan perumpamaan ni boleh jadi itu Allah menyesatkan banyak orang ataupun memberikan petunjuk banyak orang. Ha, yudin bihi illa fasikin Akan tetapi sebenarnya yang disesatkan tu yang paling banyak disesatkan tu adalah orang-orang yang fa, orang yang fasik. Jadi kalau orang yang fasik. Jadi itulah maksud ayat ni sama wa ma yudillu bi illal fasikin dan dan yang paling, yang dan yang paling banyak disesatkan itu adalah orang-orang yang orang yang fasik, orang-orang fasiklah yang hanya dan hanya orang fasiklah yang disesatkan dengan hal tersebut. Ha. Okey. Terus yang terakhir. Yang terakhir yang ni ulaikal ladhin ashtarawud dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin ulaika mereka itulah yang ishtarawud dola ishtara ishtara kita dah belajar dia semalam tuan-tuan dan puan-puan ifta'ala yafta'ilu wazan dia ishtara ifta'ala ha, kita dah belajar semalam hmm. mereka itulah yang membeli yang menukarkan ad-dolalah Ah ha, ad-dolalah ni pun masih dengan kata dasar yang sama ad-dolalah at dolala. Ah ha, kalau Abdullah ini wazan dia adalah fa'al fa'ala. ah ha, fa'ala. Abdullah fa'ala, fa'alatun fa tun -la Itu kalau kita tengok pada yang tadi ni ada di sini ni. Di yang dot lam lam tu. Mana dia? Ani ha, ni tuan-tuan dan puan-puan. Ha, ada dolalah mana dia apa kesesatan ha mereka itulah ulaika allazinastaru ad-dalalata bil huda mereka itulah yang menukarkan kesesatan dengan petunjuk ha yang mem, yang membeli kesesatan ha, bukan menukarkan yang membeli kesesatan dengan petunjuk mereka beli kesesatan kesesatan mereka ambil kesesat, kesesatan. susah saya cakap. Ha. Sebenarnya pada diri mereka tu ada petunjuk. Tapi mereka ambil kesesat, kesesatan dulu. Ha, itulah mereka beli yang sesat. Lalu mereka hilangkan petunjuk dari diri mereka. Fama rabi hati Maka... Ma ni maknanya menafikan Maka tiadalah rabihat Rabihat ni beruntung mempunyai untung. Apa? Ya beruntung tijarah tuhum tijarah. Tijarah sini bahasa Melayu tijarah. Tak. Ya. Yeah. Perniagaan tijarah. Ha? Nak ke dai? Nak ke <laughs> tidaklah beruntung tijarah tuhum tijara. perniagaan mereka. Wa ma kanu muhtadin dan mereka tidaklah mendapatkan petunjuk. Kanu ni dari kana. Kita dah belajar, boleh dicari rujuk lagi. Muhtadin. Muhtadin orang-orang uh, yang uh, mendapatkan petunjuk. Ha uh, tu ismul fail muftailun. Wazan dia adalah muftailun. Jadi itulah tuan-tuan dan puan-puan uh, ini sedikit banyaknya uh, syarahan mengenai kata dasar pada ayat-ayat terpilih dari surah al-baqarah yang insya-Allah dengan ayat terpilih ni kalau kita nak bahas bincang-bincang terus sampai habis kita akan terbiasa untuk mencari wazan, akan terbiasa menemukan makna dari ayat-ayat yang kita baca khususnya dari surah al-Baqarah. -Ba -Al dan juga untungnya dan uh, bagusnya kalau kita memahami yang ini insyaallah pada surah-surah yang lain pun sebab kan terkadang ada ayat perkataan dari surah al-Baqarah tu kita jumpai di surah-surah lain. Itu pun juga membantu kita untuk memahami surah-surah yang lain. Jadi tak ada ruginya tuan-tuan dan puan-puan untuk uh, belajar dengan kitab-kitab ni dan selalu menyaksikan live kita ha tak ada tak ada ruginya dan lebih uh, bagusnya lagi kalau tuan-tuan dan puan-puan sudah membeli kitab ni a ha, ha ya sudah membeli kitab ni dan juga kalau tak faham pada live ni boleh diulang ditengok pada YouTube kita di channel YouTube kita iaitu pada uh, channel YouTube Pusat Ilmu At Taqwa Ha, boleh tengok sana. Sana tu ada semua siri. Jadi insyaAllah tak rugi. Kalau kalau tak sempat sekarang. Tadi ada yang nak izin. Ha, ada mak, makcik tadi nak izin. Kalau tak sempat sekarang. insyaallah Boleh dia tengok nanti di YouTube. Jadi, kalau tak silap tu makcik tu pun ada jumpa dengan saya semalam. Azizah ya. Jadi uh, itu saja dulu pada pagi hari ini. Mohon maaf atas segala kesilapan saya. Terima kasih. Uh, Wallahu wa a'lam. Saya kembalikan kepada Ustaz Farid. Semoga tuan-tuan dan puan boleh faham dan uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin Jazakallah Khairan kathira Diucapkan kepada Ustaz Agong lah Kerana memberi pencerahan latihan Yang sebaiknya Jadi Alhamdulillah Sekali lagi kita bersua bertemu eh? Tuan-tuan masih setia lagi dengan saya ni insyaAllah Walaupun tadi dah sejam Tambah sikit lagi lepas ni insyaAllah yang tadi tu bahagian orang lain saya ambil. Yang ni bahagian saya insya-Allah. Kita akan bincang mengenai dengan suratul Israq dan juga suratul Anam. Dua ayat ni ada ayat yang hampir sama tau. Ayat yang hampir sama. Kalau tuan-tuan lihat dalam suratul Israq ayat 26. Okey. Ayat 26 wa ayat 26 wa atizal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wala tubadziru tabadhira. Ni dalam surah al-Isra ayat 26 juzuk ke-15 page 1 uh, line plus 1 muka belah bawah sekali. Okey. Kemudian dalam surah al-An'am. Surah al-An'am ni saya tak ingat ayat apa. -apa tapi juzuk yang ke-8 surah al-An'am juzuk ke-8 Tuan-tuan buka 3 uh, line plus 1 page. 3 line kelas satu page ayat yang bawah sekali ayat tu panjang sikit separuh muka surat eh. lebih kurang separuh lah dekat-dekat separuh muka surat jadi tuan-tuan lihat dua ayat ni lebih kurang sama ayat dia bincangkan tajuk lebih kurang sama cuma ada perbezaan sikit-sikit saja. kita lihat yang pertama sekali kita terus kepada papan putih insyaAllah kita akan lihat Yang pertama ayatnya oh, Tak jelas ha? Ayat Wa'ati zal qurba Okay. Wa qurba Haqqahu Okay Haqqahu wal miskin nawa benas sabil. Okay, bila sebut tentang tentang apa? Ati zal kurba. Ati, ati zal -Qurba. Ati ni mana apa? Berikan, berikan kepada Zabil Qurba kaum kerabat. Hak kau, haknya. Kita orang kaya. Kaum kerabat miskin kena bagilah hak mereka. Eh? Bagi makan ke, bagi duit ke. Okey wal miskin aban sabil kemudian wala tubdzir tabdzira dalam siyakul kalam ayat ni nak cerita tentang apa nak cerita tentang yang bagi hak ni bagi duit dan sebagainya kepada kaum kerabat ni siapa dia yang bagi ini adalah yang bagi kepada kaum kerabat ni hak dia siapa dia? Yang bagi ni orang kaya lah. Wala tu bazir tabzira. Jangan kamu membazir. Orang miskin ni, dia duit cukup-cukup je. -cukup, macam ya, mana dia nak membazir? Makan pun cukup-cukup macam -cukup, mana nak membazir? Jadi mana siapul kalam, siapul ayat-ayat ni mengenai orang kaya. Okey? Kemudian ayat selepas dia, Quran cerita lagi wala taj'al Okey yadaka maghlulatan Ini juzuk 15 dua lain dua lain pis atas Jangan kamu jadikan tangan kamu wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutaha kullal basti fataq'uda maluman mahsura Janganlah kamu belenggu tangan kamu. Kepit tangan ni. Tak nak bagi sedekah bakhil sangat. Dan janganlah juga kamu apa? Faya basutuha kullal basti. Faya basutuha kullal basti mana apa? Hamparkan semua tangan. Hamparkan habis harta. Tak ada apa pun untuk kamu makan. Anak isteri pun tak ada apa. Jangan juga. Jadi ayat ni, orang miskin tak terkena pada ayat ni sebab apa nak bagi semua orang miskin dia pun tak ada nak nak bagi nak hamparkan semua macam mana jadi orang ni tuju, ni ayat ni juga ditujukan untuk orang kaya bagi okay, orang yang ada harta maknanya okey eh kemudian dalam ayat selepas ini Allah Taala kata apa wala taqutulu. nampak wala taqutulu. auladakum jangan kamu bunuh anak kamu khasyata imlaq kerana <in> takut <tempat> kemiskinan kemudian Quran kata apa Quran kata nahnu nar nahnu nar zuquhum wa iyyakum kami yang beri makan kepada mereka siapa mereka ni anak-anak zuriat kita sebab apa Quran ni suratul Isra tau. Kalau tuan-tuan buka dalam suratul An'am, ayat yang saya bagi tadi page yang ke tiga plus satu page, tiga eh, lay plus satu page ayat bawah. Tuan-tuan akan jumpa Quran kata nahnu narzuqukum wa iyyahum. Sebab apa? Kum sebab mereka miskin. Allah Taala bagi rezeki kepada ke, kepada mereka dulu. Kepada kamu dulu yang miskin. Kemudian pada zuriat. Sekarang ni ayat ni siyaqul ayah semua cerita orang kaya. Orang kaya ni maksud ada harta lah. Eh, tengok ati beri harta. Membazir orang kaya, sifat orang kaya. Kullal basti sedekah habis Cuma tak tinggal apa orang kaya ke orang miskin tak boleh buat. Jadi Quran menggunakan di sini nahnu naruzuquhum. Jangan janganlah kamu bunuh anak. Sebab apa jangan kamu bunuh? Sebab yang beri rezeki tu Allah Ta'ala beri rezeki kepada mereka Anak yang kamu kata takut miskin lah Nak beli pampers anak Beli susu anak Beli gula-gula anak Baca macam nak beli untuk anak eh. Baju baju tidur anak. Eh, habis duit. Jadi Allah Taala kata, kamu ni dah orang kaya. Kami beri rezeki kepada anak-anak kamu tu. Jangan kamu bunuh. Dan juga kamu yang sedia ada harta kamu. Suratul An'am, Quran kata apa? Nahnu naruzuqukum. Kum. Di sini wa iyahum. Sebab apa hum? Sebab mereka miskin Allah Taala bagi rezeki kepada kamu, kemudian kepada anak-anak kamu. Okey, dan mereka anak-anak kamu lah. Ha. Kemudian, di sini kalau kita lihat, sur, ni suratul Isra, suratul An'am, tuan-tuan buka ayat eh, tiga lay, plus satu page, eh, yang mana ayat tu panjang. Semua cerita lebih kurang benda yang sama, jangan bunuh anak. Okey. Cuma nak bagi tahunya, perbezaan suratul An'am dengan suratul Isra, suratul Isra ini, eh akbaru wa a'zamu jirman iaitu dosa lebih besar eh membunuh anak ketika miskin dosa tak besar ke besar suratul an'am pun kata jangan bunuh anak dosa besar bunuh anak suratul isra pun yang kata jangan bunuh anak dosa besar bunuh anak cuma dosa yang double besar ha dia dah paling besar dah dan double lagi besar iaitu orang yang banyak harta kemudian dibunuh lagi Suratul anam orang miskin dia bunuh sebab itu pun dosa besar juga tapi ini orang dah kaya dah dia takut miskin tu dia bunuh anak jadi ini dosa lebih besar dalam surah al-isra eh hmm. kemudian tuan-tuan lihat lepas ayat ni wala Quran cerita apa dalam surah al-isra surah al-an'am sama eh ayat dia cerita siyaqul aya eh? kita panggil apa konteks ha eh. konten dia sama tuan-tuan buka sejemahan Quran mesti kena ada tepi eh. Tuan-tuan lihat dalam suratul An'am yang ayat dia panjang separuh muka tau. Tiga lay plus satu page. Dia kata apa? Wala taqrabul. Al-fawahisha. Okey. Ma zahara. Minha wa ma batan. Ini suratul apa ni? An'am. Al-An'am. -an. Okey. Satu lagi suratul Isra. Page yang sama. Tuan-tuan tak perlu risau ni muka surat apa-apa, ayat apa Cari situ je muka surat yang sama je. Cari Tuan je. Tuan-tuan jumpalah. Ha? Huh? Isra kata apa? Wala taqtulu. Eh, wala taqrabu zina. zina tak eja je ni eh. Eja Jangan resam macam ni. Okey, innahu ka nafahisatun wasa'asabila. Dalam suratul an'am digunakan wala taqrabu. Taqrabu jangan kamu hampiri. Sini pun wala taqrabu juga jangan kamu hampiri. Jelas eh? Quran tak kata jangan kamu melakukan perkara-perkara fawahish. Fawahish ni apa? Fahsyah. Bahasa Melayu pun fasyah juga, eh jangan kamu melakukan perkara fahsyak dan mungkar. Eh kita kata tegah fahsyak dan mungkar. Ha suruh amal makruf tegah fahsyak dan mungkar. Fahsyak tu makna fahsyak daripada bahasa Arab. Eh plural dia adalah pawahish. fawahish fawahish. Ha, ah ini fawahish adalah plural jamak dia. Makna apa perkara-perkara yang jahat yang keji. Quran tak kata apa? wala tafa eh, apa nama ni jangan kamu melakukan perkara yang keji. Ha. Wala jangan kamu melakukan zina. Tapi kau nak kata menghampiri. Sebab apa menghampiri? Siapa yang menghampiri perkara yang jahat, dia akan terjebak perkara jahat. Siapa yang mengham menghampiri zina, makna menghampiri ni dia muqaddimah lah, pendahuluan. Dia tak, dia tak zina tapi dia mesra-mesra dia bergaul macam adik-adik lah lah kali akan terjebak terjebak zina sebab itu Quran menggunakan mubalaghah sangat-sangat jangan menghampiri zina pun jangan hampiri perkara jahat pun jangan hampiri cuma yang peliknya dalam suratul isra dia sebut khusus zina tapi dalam al-an'am dia sebut umum al-fawahish Al-fawahish pula disebut umum. Fawahish ini termasuk zina pun fawahish, perkara keji. Okey? Ma zahara min hawa ma batin, apa yang batin, apa yang zahir? Okey. Jadi sekarang uh, sebab apakah Quran dalam Suratul Isra dia menyebut khusus zina. Dan dalam Suratul An'am dia sebut adalah perkataan fawahish umum kerana fawahish ini di dalamnya juga ada ada perbuatan zina sebab zina pun adalah fawahish. Okey? Kerana perkara pertama kita bincanglah tadi. Siapul ayah dalam suratul Isra ini adalah mengenai orang kaya. Orang kaya tak ada kerja, eh ha? seronok, zina, banyak harta, dia nak buat apa lagi? Orang miskin ni pagi kerja, petang kerja, balik letih tidur macam mana dia nak dia nak enjoy berseronok dengan zina dia pun cukup-cukup makan dia. nak kaya kerja dia tak kerja maka tak adalah duit tak ada nak bagi anak isteri makan orang dah kaya dan suratul isra bila mana dah banyak hati enjoy tak tahu nak buat apa lah cari benda-benda lubang-lubang dosa eh ha? jalan-jalan dosa dia buat dosa itu dah sebut zina tapi di sini dia tak sebut zina sebab orang-orang miskin dia Sebut secara umum Tak sebut zina Sebab apa Orang miskin Mentaliti dia lain Dia akan fikir Macam mana aku nak jadi kaya Nak dapat duit ha, Dia akan lop. curi, Mencuri Fawahish Dapat harta Boleh bagi anak isteri makan Berzina Termasuk juga Boleh juga Nak bagi anak isteri. Macam mana nak dapat duit ha, Dia lacurkan anak dia Isteri dia Nak dapat duit Lagi apa lagi uh, Mencuri berzina. Lagi benda-benda yang jahat dan lain macam-macam boleh buat. Rasuah boleh. Orang miskin macam mana gaji pun sebulan seibu ya seibu setengah. Bayar seibu rumah lagi. Nak bayar kereta lagi macam motor lagi macam mana ni. Eh? Rasuah. Senang. Jadi mentaliti akan fikir orang miskin. Macam mana aku nak dapat duit banyak. Ha, dia akan fikir benda-benda jahat semua sekali. Orang-orang dah kaya, dia tak fikir nak buat nak curi. Buat apa nak curi? Duit dah cukup. Dia tak fikir nak merompak, nak rompak apa duit dah banyak lah. Tak perlu nak susah, susah merompak semua kerja payah. Zina mudah. Nampak eh? Jadi itu perbezaan Al-An'am dengan Israq. Ha, sebab itu kita bincangkan. Sebab itu dah disebut dalam suratul Israq. Sebab perkataan khusus zina. Hmm. Kemudian Nabi SAW juga ada bersabda Nabi kata apa kadal faqru kad bukan kana eh kana ni kana ni maksud adalah atau adalah kadal al faqru an yakuna kufran okey apa dekat al faqru an yakuna kufran iaitu hampir-hampir kefakiran akan menjerumuskan seseorang menjadi kafir sebab inilah ayat ni. Bila dia miskin, dia sanggup buat apa saja. Yang penting dapat boleh makan. Anak isteri cukup makan. Jadi kefakiran kadang-kadang menjadikan seseorang itu kufur. Ha. Hampir-hampir. Nampak ke ada hampir-hampir. Okey. Sebab itu kalau kita lihat hmm, pada zaman Sayyidina Omar berlaku krisis kemarau. Ha? negara kekurangan makanan ini orang yang curi makanan. Sayyidina Umar tak bagi potong tangan mencuri. Sebab apa? Atas dasar maqasid syariah. Apa maqasid syariah? Dia tak cukup makan. Dia tak ada masa makan musim kemarau. Apa yang ada curi makanan untuk tampung keperluan dia. Jadi tak dikenakan potong tangan. Tapi dikenakan hukuman lain lah. Penjara ke ta'zir ke apa. Sebab apa Sayyidina Umar gugurkan hukuman hudud? Hukuman hudud tak boleh gugurkan. Ha? melayangkan dengan sebab darurat atas dasar maqasid syariah. Jadi di sini nak bagi tahu kepada kita kemiskinan ni orang sanggup buat apa saja. Ha. Dah tak ada apa makan. Musim kemarau zaman Sayyidina Umar tak ada apa nak makan. Ah curi lah makanan. Kena potong tangan Sayyidina Umar Tak ya potong tangan lah. Ha. sebab bukan dia curi bukan seronok, bukan suka-suka sebab tak ada makanan. Ha. macam gempa bumi di Palu. Apa yang berlaku? Kadang-kadang runcit semua orang pecah. Yang penting ada ada biskut, ada makanan, makan. Adakah dikenakan hukuman hudud? Tak kena. Sebab bencana alam, gempa bumi, tanah, merekah semua. Macam mana nak cari kerja? Apa yang ada makan? Curi. Tapi benda tu berdosa tetap berdosa lah. Cuma dia kena ganti balik lah. Eh. Hmm. Kemudian... Uh, Kita lihat seterusnya Selepas daripada ayat ini Quran sebut apa? Selepas ayat ini... Quran sebut innahu kana fahishatan. Fahisha. Ah, ha, Quran sebut juga perkataan fahisha. Mana mufrad singular daripada fawahish. Quran sebut juga. Cuma Quran dia aim kepada ni. Zina dulu. Sebab orang kaya dia fikir ni dulu. Ha. Lepas tu baru dia sebut. Ailat. Ailat ni sebab. Sebab apa jangan menghampiri zina. Sebab zina ni juga termasuk dalam fawahish. Fahishah. Wasa asal bila jalan yang buruk. Okey. Jalan yang buruk. Tuan-tuan nampak eh. Perbezaan dua ni. Hmm. Kemudian Selepas daripada ayat ni. Selepas daripada ayat wala taqrabul fawahisya ma dhahara minha wa ma bathan wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqq. Okey. Wala taqtulu. Sama. Ayat dalam suratul anam pun sama suratul isra pun sama. Suratul anam lepas ayat ni amma zahar min hawa ma batan wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqq. Dalam suratul isra wala taqrabuz zina innahu kanafahisatam wa sa'a sabila wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqq. Nampak eh? Ini hanya ayat Al-Quran Allah Taala susun bermula daripada awal tadi jangan melakukan fawahis, jangan melakukan zina. Kemudian tiba-tiba ayat lepas dia jangan bunuh satu jiwa. Jangan bunuh satu jiwa melainkan dengan benda yang hak kebenaran. Kebenaran adalah hadis sebut tiga la yahilu damu muriin eh illa min salas. Tak halal darah seorang orang Islam melainkan tiga perkara. Sama ada dia murtad, halal darah dia. Sama ada dia hukuman qisas, hukuman qisas, dia bunuh orang kena bunuh balik halal darah dia. Dan yang ketiganya adalah kerana dia telah berzina dia berkahwin muhsan yang dah berkahwin berzina pula jadi itu halal darah dia sebab apa disebut perkataan zina jangan hampiri zina jangan bunuh satu jiwa sebab seseorang yang melakukan zina eh, bila mengandung perempuan yang dilakukan zina akan lahir anak bila lahir anak apa yang berlaku aib benda yang memalukan tak kahwin tiba-tiba mengandung lahir anak apa nak buat campak dekat tepi surau biarkan tepi surau masuk pam dalam lubang tandas ini yang berlaku kerana itulah Quran letak susunan dia selepas daripada ni nampak ha Quran dah susun cantiklah dia letak eh, taqatulun nafsah jangan bunuh jiwa kerana akan lahir anak bila melakukan zina anak tadi dia akan rasa malu bukan anak jadi mertua yang malu, mak dan ayah dia malu, tiba-tiba ada anak, kahwin tak? Mereka buang. Itu yang berlaku. Okey. Ataupun ada ulama kata jangan bunuh satu jiwa ni. Sebab apa maksudnya jangan bunuh satu jiwa? Kerana perbuatan yang kamu buat ini, zina semua ini akan mendorong kepada pembunuhan jiwa. Apa bukan mendorong menjadi penyebab kamu dihukuman rejam sampai mati. Bila berzina, dah kahwin, zina. Apa hukuman dia? Rejam lah. Rejam tu makna bunuh jiwa. Ha, jangan kamu buat perbuatan di atas menyebabkan jiwa kamu akan dibunuh. Okey? Ha. Dalam kitab Ruhul Ma'ani, tafsir Ruhul Ma'ani, anak yang lahir, anak zina, anak luar nikah ni, sebenarnya anak yang tidak dinasabkan dengan ayah dia, dia seolah-olah macam mati. Mayit. Dia macam benda yang mati. Sebab nak hidup, mesti kena ada nasab keturunan dengan siapa? Bangsa apa? Qabilah apa? Tak ada jadi seolah-olah dia ni macam benda yang mati. Ha. Okey eh? Nampak susunan dia. Allah Taala datangkan wala taqrabul fawahish taqrabuz zina, jangan kamu melakukan fawahish, melakukan zina, kemudian jangan kamu bunuh anak. Dah cantik lah. Ayat selepas ini dalam suratul an'am, Quran kata wala taqrabu malal yatim illa billatihi ya ahsan dalam ayat ini pun sama surah al-Isra wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan. Mengenai dengan harta anak yatim pula. Ha. Nampak eh? Ini semua jangan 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 jangan. Jangan menghampiri. Jangan bunuh. Tiba-tiba jangan kamu menghampiri harta anak yatim pula. Melainkan dengan cara yang baik. Ha. itu kita akan bincang lainlah lepas ni insya-Allah. Kita akan bincang lain. Cuma Quran letak akan bunuh jiwa ni di tengah-tengah. Sebab apa? Di antara uh, anak yatim, di antara zina dan juga fawahish kerana uh, perbuatan ini mendorong kepada ini. Kemudian sebab apa letakkan wala taqrabu mal yatim jangan kamu hampiri harta anak yatim melainkan perkara yang baik. Suratul An'am pun cerita sama, Suratul Isra pun cerita benda yang sama. Ha, nanti kita akan bincang insya-Allah pada minggu yang akan datang. Okey. Uh, cukup sekadar itu uh, apa yang mampu saya sampaikan. Ini mengenai tadabbur. Ayat ni ayat sama ya tuan-tuan. Kalau tuan-tuan baca sama. Tak perlu keliru, tak perlu susah. Ayat sama. Kalau nak hafal Quran, siapa yang hafal surah Tuan anam ni ayat ni dia hafal lah surah ni. Sebab Biasa sikit sangat, senang. Okey. Jadi tuan-tuan uh, yang tak dapatkan buku lagi uh, boleh dapatkan. Admin pun dah masukkan. Siapa yang tanya tadi, admin dah masukkan nombor telefon. Call lah. Hubungi nombor tersebut. Kita akan hantar secepat mungkin dalam satu hari, dua hari. InsyaAllah akan sampai. Ha? Kalau yang dekat dengan kita, insyaAllah uh, petang ni boleh sampai. Yang dekat lah. Ha? Uh, kemudian saya sebagai moderator mewakili lah sekiranya ada kesilapan, kesalahan, terkasar bahasa tersalah dalam penyampaian. Saya minta maaf, mohon maaf. Eh, mewakili ustaz yang lain. Dan juga eh, minta kepada tuan-tuan dan -tuan, perempuan, kita tak nak ilmu kita terbatas kadar ini. Bahkan tekanlah butang share untuk semua mendapat istifadah perkongsian ilmu mengenai kitab Allah pada pagi yang mulia ini kemudian esok hari Khamis kita cuti esok eh esok insyaallah saya bagi tahu awal-awal kepada tuan-tuan dan nanti pun malam nanti insyaallah admin akan masukkan lagi eh dalam page kita iaitu esok pengajian kita akan cuti berehat kerana di akhir tahun eh di akhir tahun esok dan juga hari Jumaat cuti bila hari esok hari Jumaat cuti maka berterusanlah cuti Sabtu dan Ahad okey kita start balik pada minggu hadapan insyaallah kita akan sambung Mudah-mudahan tuan-tuan masih still lah bersama dengan kami dan sharekan pengkhusian ilmu pada pagi ini bersama dengan yang lain. insya uh, InsyaAllah saya doakan yang terbaik dan tuan-tuan juga doakan kami terbaik di sini untuk meneruskan pengajian untuk pemahaman terhadap kita Allah Subhanahu wa taala. Subhanallahumma wa subhanallahumma wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.